Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbana syarah lana sudurana. Allahumma ya Allah, lapangkanlah dada kami, wa yassir lana umurana, dan permudahkanlah segala urusan kami, wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana, dan bukalah simpulan lisan kami. Allahumma rabbi zidna ilma. Allahumma ya Allah, tambahilah kepada kami ini ilmu pengetahuan, warzuqna fahma, dan kurniakan kepada kami kefahaman. Amin ya rabbal alamin. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Yang saya muliakan pengurusi majlis pada tengah hari ini, para pegawai kaki tangan Petronas, para pegawai dan kaki tangan Bank Islam Malaysia Berhad, muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita masih lagi berada dalam bulan sambutan kelahiran besar, junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita namakan Maulid Rasul. Cumanya kalau takdir anak-anak tanya apa itu maulid, agak-agak boleh jawab. Abah kerja Petronas bah, belajar luar negara bah. Maulid, dulu-dulu orang panggil maulud. Anak tanya lagi, apa beza maulud dengan maulid? Soalan yang pertama. Soalan yang kedua, apakah boleh kita menyambut maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam sedangkan tidak pernah dilakukan di zaman baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Yang tiganya, hari ini orang menyambut maulid Rasul dalam keadaan berqasidah, burdah dengan selawat dan bagai-bagai. Dibuat pula dalam masjid dan seumpamanya. Soalan yang tiga. Soalan yang keempat, adakah cukup sekadar kita menyambut lahir Rasul saja? Adakah memadai demikian itu? Jadi itu beberapa soalan yang biasa diaju dan ditanyakan. Maka jadilah program tengah hari ini bukan program tanyalah Ustaz, program kita Ustaz tanya, Ustaz jawab. Jadi biasa tanya Ustaz, kalau program tanya Ustaz pun belum soal kita tahu dah jawapan. Mana Ustaz tahu? Kita yang beri kita tahu. Tapi itu rahsia dalaman dipanggil. Okey, para jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Pertama sekali saya nak ingatkan tuan-tuan, maulid ini dalam bahasa Arab maknanya ialah hari lahir. Kata orang kampung saya, birthday. Orang kampung saya jaga orang putih, birthday. Jadi kalau tuan-tuan tahun depan Petronas hantar wakil berarak maulid Nabi itu buat banner happy birthday to Rasul, macam ada brand. Nampak macam buang terbiak. Tapi itulah sebenarnya maulid, menyambut hari lahir, hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang dikatakan maulid Rasul. Malah orang Arab pun kalau tanya dah mata maulid, dia akan tanya kita bila awak lahir. Dia gunakan kalimah maulid juga. Itu makna maulid Rasul. Bila kita sebut maulud, maulud itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullu maulud yuladul alal fitrah. Tiap-tiap maulud, tiap-tiap baby lahir bersih. Jadi maulud itu adalah baby.
Cuma dulu-dulu orang sambut maulud barangkali mereka menyambut kelahiran bayi yang akhirnya bila besar menjadi rasul. Itu sebab dipanggil maulud rasul. Para jemaah dan rahmati Allah, tu beza maulud dengan maulid. Baik, tak ada masalah lah. Kemudiannya kita menyambut lahir Rasul, keputeraan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, kita tak cukup sekadar sambut saja lahir. Yang paling mustahak ialah menjaga adab-adab kita dengan Rasulullah itu. Maka itulah di tengah hari ini saya nak mengajak diri saya dan tuan-tuan perempuan sekalian, kita melihat beberapa adab yang telah diajarkan oleh Allah dalam Al-Quran. Adab kita dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, saya nak mulakan beberapa S lah, sebab hari ni pejabat-pejabat pun pakai 5S. Saya pergi sekolah ada 8S. Senyum, apa lagi? Kalau pejabat itu simpan, seiki, seisu. Cakap Melayu dia kata sisih, simpan, apa lagi? Susun. Lepas tu tak ingat, sorok. Sorok dah lupa 5, baru ingat 3. Sisih, simpan, susun, akhirnya sorok, buka, semak, samun, sampah, sarap. Okey. Jadi macam kita pun begitulah. 5S. S yang pertama, dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ini Allah ajar kita sanjungilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setinggi-tinggi sanjungan. Sebagai jalan hormat Rasul, kita disuruh sanjung Rasul. Allah mengajar kita dalam Quran surah An-Nur ayat yang ke-63, firman Allah, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'da, ila akhiril ayah. Sadaqallahul azim. Allah berfirman, la taj'alu, jangan jadikan panggilan kamu kepada Rasulullah itu sebagaimana panggilan setengah kamu dengan setengah yang lain. Kita panggil kawan-kawan ini, kalau sahabat saya Encik Ismail ni orang Kelantan panggil Abawe. Encik Ismail lah dah. Tak apalah kawan-kawan. Nama dia Abdullah, panggil Cik Lah, Abang Lah, Pak Lah, tak apalah kawan-kawan. Kalau namanya siapa, orang perempuan, panggil Cik Ta. Tuan tak kenal Cik Ta? Rosita Cik Wan lah. Tuan-tuan macam tak kenal pula. Saya cuma nak beritahu satu je, bukan jodoh tuan-tuan, tu je. Tenang, jangan frust pula. Okey, Cik Ta, tak apa kawan-kawan. Dengan Rasulullah ni adab kita yang pertama, jangan panggil Muhammad, jangan panggil Mamat, itu mati lahir Mekah, mati Madinah. Tuan-tuan, adab kita kena beradab. Allah ajar kita la taj'alu. Kalau mengaji bahasa Arab, la itu dipanggil la nahi. Orang Hindustan kata nahi. Dia Hindustan dengan Arab ni dia ada sikit-sikit dia punya bahasa, sebab pengaruh Arab dulu. Sebab tu tulisan Pakistan Sabah ni tulisan Arab. Ya, tulisan Parsi tu Arab. Kita pun macam tu juga, ada guna khazanah. Jadi antara bahasa Arab yang masih diguna ialah nahi. Dalam bahasa Arab dipanggil nahi. Jangan. Allah larang kita, jangan kamu panggil Rasulullah sama-sama kamu sebagaimana panggilan setengah kamu dengan setengah yang lain. Maka adab yang pertama dengan Rasul, disuruh kita panggil Rasulullah, Nabi Muhammad, Sayyidina Muhammad. Itu adab. Ini nak menjawab setengah hari ni orang bercakap, alah nak hormat buat apa, dia manusia biasa. Walaupun Rasulullah manusia biasa, tapi baginda bukan manusia biasa. Tetapi Rasulullah manusia biasa, tapi bukan manusia biasa. Sekalipun Nabi manusia biasa, tetapi bukan manusia biasa. Faham? Faham tak faham ni? Saya pun tak faham. Rasulullah manusia biasa, tapi Rasulullah bukan manusia biasa. Kita makan, Rasulullah makan. Kita tidur, Rasulullah tidur. Rasulullah kahwin, Rasulullah juga berniaga, Rasulullah semua sekali. Tapi Rasulullah tak macam kita.
Walaupun Nabi manusia biasa, Rasulullah bukan manusia biasa. Walaupun Rasulullah makan, tapi Rasulullah tak macam kita makan. Kita membujuk lalu melintang patah, tolak sudu dengan garpu je. Rasulullah makan sebelum lapar, Nabi makan bila lapar, sebelum kenyang berhenti. Kita belum lapar dah makan, lagi tak kenyang tak berhenti. Itu namanya Rasulullah manusia biasa, tapi bukan manusia biasa. Jadi kena jaga adab kita dengan Rasul yang pertama. Kena beradab, panggil Rasulullah, panggil Nabi Muhammad. Ambil contoh mudah lagi ni tuan-tuan. Saya biasa baca khutbah di negeri Selangor dan wilayah Persekutuan. Kalau Selangor tu kita hafaz dah nama Tuanku Sultan tu. Hafal tuan-tuan, kok bahasa Arab, bahasa Melayu semua kita hafal ya tak? Kita minta dalam doa itu, ya Allah panjangkanlah umur Tuanku Sultan Syarifuddin Idris Shah Ibni Almarhum Sultan Syarifuddin Idris Shah Al-Haj. Bayangkan satu hari ustaz khutbah, ya Allah panjangkanlah umur Syarifuddin bin Salihuddin. Temenung jemaah, budak nakal mana? Memang kena panggil dengan pejabat agama daerah, Paid panggil, Jais panggil, Maiz panggil. Kenapa baca doa Sultan tak sebut nama Tuanku Sultan? Ustaz pun jawab, kan dia manusia biasa, nak hormat buat apa? Lalu kata orang pejabat agama, ustaz ni biadab, tak beradab, tak berbahasa. Ini tuanku, kita kena hormat. Jadi kita terima betul, kena hormat. Kalau begitu, agak-agak kita Rasulullah dengan tuanku ni mana lebih tinggi? Agak-agak aja, orang Petronas kan sibuk semua. Agak-agaknya Rasulullah dengan tuanku mana lagi tinggi maqam dan martabatnya? Kalau begitu takkan panggil Muhammad saja. Panggillah Rasulullah, Nabi Muhammad, Sayyidina Muhammad. Itu adab kita dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi hari ini berapa ramai manusia yang memanggil Muhammad gitu. Hadirin hadirat para jemaah dirahmati Allah, ni bukan marah ni. Ada sedih. Orang tidak mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedangkan Nabi ni manusia yang sangat istimewa. Ini yang yang pertama, sanjungilah Rasulullah setinggi-tinggi sanjungan itu. Kalau kita panggil Datuk Seri, Tan Sri sebagai memuliakan penerima anugerah dan memuliakan pemberi anugerah, begitulah kita memanggil Rasulullah, memuliakan Rasul yang mendapat anugerah, memuliakan Allah ia memberi anugerah Rasulullah kepada baginda Muhammad itu. Ini yang pertama, nak datang cinta kita kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, itu yang pertama, sanjungilah Rasulullah setinggi sanjung. Yang kedua, sayangilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sepenuh hati kita. Adab kita pada Rasul ni, disuruh kita sayang Rasul. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, adibu auladakum ala thalasi khisal, hubbu nabiyikum wa hubbu ali baitihi wa tilawatil Quran. Atau kama qala Rasulullah bersabda kepada para sahabat dan pada kita semua, adibu, didiklah, adab, ajarkan adab kepada anak-anak kamu 3 perkara. Jadi bapa-bapa, ibu-ibu, tuan-tuan, puan-puan, kita disuruh mengajar adab kepada anak kita 3 perkara. Pertama, adab yang pertama, adab dalam mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adab yang kedua, adab mencintai ahli keluarga Rasul. Adab yang ketiga berkait dengan Al-Quran. Maka Rasulullah suruh ajar adab pada anak-anak supaya anak tadi cintakan Rasul. Maka nak cinta Rasulullah ini, kita kena ada perasaan sebagaimana yang diajar oleh Rasul, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa waladihi wa malihi wa nasi ajma'in, atau kama qala Rasul. Jadi nak cinta kerana Rasulullah ni, Nabi ajar kita tak sempurna iman kamu, tak lengkap, uncompleted. Kalau orang install tu dia kata uncompleted,
Kena tak komplit lagi tu, tak. Biar dulu sampai komplit. Macam itulah iman kita tak lengkap, sehinggalah kita meletakkan cinta kepada Rasulullah lebih diri kita. Cinta pada Rasul lebih diri kita, cinta pada Rasulullah lebih daripada anak-anak kita, cinta Rasul lebih daripada harta benda kita, cinta Rasul lebih daripada orang lain. Di situlah ulama mengambil hujah dan sandaran. Rasulullah mengajar kita cinta Rasul lebih diri kita. Kakak-kakak di atas tu, kalau suami lupa birthday apa rasa? Mak kita, ayah kita lupa birthday kita. Lepas tu tuan-tuan ingat tak ingat ni birthday suami, birthday isteri ni, ingat. Saya alhamdulillah lah, bukan zakat dia punya birthday, IC dia saya hafal. Sebab senang nak isi borang Syekh. Borang ni lah, borang brum bram tu. Borang yang satu tu susah je nak ambil sign tu. Isi borang boleh, sign bayar. Okey. Nak sebut apa dia? Nak sebut kalau cinta kerana Rasulullah, mesti lebih daripada cinta kita. Lepas tu kalau orang lupa seorang ayah, lupakan tarikh lahir anak, sedih lah. Ada pula ayah-ayah yang tanya, Mamat, you ni nombor berapa, Mat? Nombor 3 ke 4? Nombor 8 bah. Bapa aku ni teruk betul. Itu 8 okey lah, macam saya tak ramai 8 je. Okey lah kalau kita lupa nombor saya, tapi 8 tak ramai. Orang tua kita 18 dulu-dulu boleh ingat nombor. Ini anak 3 lupa tarikh. Mak pula lupa tarikh lahir anak. Boleh mak tanya anak, Mama dulu lahirkan awak HKL ke HUKM? Sedih anak. Saya lahir dekat kampung baru je, mak. Allah rasa macam anak buangan, dia rasa anak bulu betung pun ada. Itu maknanya cintakan Rasulullah lebih dari itu. Apa rasa kalau orang lupa lahir kita? Yang you ingat tak hari ni apa? Ingat apa dia? Kongsi fatcai. I not mean that today, you know. Hari ni ingat apa dia? Hari Rabu. Hai, suami aku hilang ingatan. Itu baru bini seorang je. Dulu masa bercinta, I rasa kecewa you tak ingat birthday I. Tiap-tiap tahun sambut. Inilah bukti cinta I pada you. Tiap-tiap bulan pula tu sambut birthday. Teman heran pula makwa, ini yang mana satu you sambut ni? Nak sebutkan itu namanya tanda cinta. Karena itu bila orang kata tak boleh sambut lahir Rasul, tak boleh sambut keputeraan Rasul, Nabi bersabda, tak sempurna iman kamu, patut saya lebih dia cinta lebih daripada orang-orang lain. Di situlah kadang-kadang kita nak menjawab juga. Hari ni orang bercakap tak boleh memuji-muji Rasulullah, bermadah pujangga dengan Rasulullah, yang dilakukan oleh setengah ulama. Hari ini memuji-muji Rasulullah, anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Mereka kata itu semuanya diada-adakan. Mereka kata zaman Nabi tidak ada madah-madah puji. Saya membaca kemarin kitab yang ditulis fatwanya oleh Syekh Ali Jum'ah, seorang mufti besar negeri Mesir yang alim. Apa kata Syekh Ali Jum'ah dalam menjawab persoalan tidak boleh memuji Rasul? Dia kata sebenarnya perkara ini sudah berlaku sejak zaman Rasulullah lagi orang memuji Rasul, sebagaimana yang dilakukan oleh seorang sahabat bernama Hasan bin Thabit itu, dan juga Al-Abbas yang pernah mohon untuk memuji Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang kata tak berlaku zaman Nabi puji Nabi ini, dia kata ini salah faham dan tidak cermat di dalam bercakap sebenarnya. Malah cerita syair-syair ini zaman Rasul sudah ada penyair-penyair yang melawan penyair-penyair yang jahiliyah, seperti sahabat-sahabat mulia Abdullah bin Abi Rawaha, Hasan bin Thabit, yang mereka ni memang ada kemahiran untuk memuji-muji, dipanggil mengangkat nama Islam dan sebagainya. Jadi kita pun hairan tak bila kita bersyair puji Rasul, orang marah kita. Tiba-tiba hari ini orang bercinta puji makwa dan kekasih. Macam itu namanya ekspresi cinta.
Itu yang bila bercinta, wahai adindaku yang cantik rupawan, pipi bak pauh dilayang, rambut ikal mayang, hidung mancung bak seludang. Wahai adindaku, percayalah bahawa cinta kekanda tidak akan lekang walau sedikit pun. Apa yang datang akan kita tentang. Berpatah arang berkerak rutan, patah sayap bertongkatkan paruh. Tuan-tuan tak pernah buat surat tu dulu? Itu zaman kita sastra dulu. Budak sekarang ni dia bercinta apa cer kakna tu pening kita. Budak sekarang ni, anak saudara saya pun hantar SMS kat saya macam tu. Pak ndak chat benda apa? CHAT. Kita bahasa chat. Nasib baik kita tak chat dia tu. Apa cer kakna. Dulu zaman dulu jangan. Itu namanya ekspresi cinta. Kalau dengan kekasih pun kita boleh meluahkan cinta. Bukankah Rasulullah mengajar kita cinta Rasul lebih daripada orang lain? Patut. Cinta Rasul lebih dari segala-gala. Sehingga disebutkan cinta Rasul ni mesti lebih daripada diri kita, lebih daripada anak isteri kita, lebih daripada manusia lain. Kalau dengan manusia lain pun dipuja-puja, melampau-lampau dalam bercinta, itu namanya luahan kasih kan. Di situlah ulama-ulama bila sudah sampai ke peringkat cinta yang sudah dipanggil melaut-laut tinggi kepada Rasul, dipanggil dalam ombak asmara rindu cinta Rasul. Mereka meluahkan perasaan. Salatun bi salamil mubin. Itu semuanya puja Rasul belaka. Anta syamsun anta badrun. Ya Rasulullah, Tuhan ibarat matahari. Anta badrun, Tuhan ibarat bulan purnama. Anta nurun fauqa nur, ya Rasulullah, Tuhan ibarat cahaya atas segala cahaya. Anta misbahu sudur, ya Rasulullah, Tuhanlah penyuluh di dada kami ini. Itu namanya ekspresi cinta. Kalau kata mereka tak boleh kita memuji Rasul, apa sebab mereka tak marah orang memuji-muji makwa? Demi cintaku padamu, ke mana saja akan ku bawa, ke hujung dunia, ke bintang kejora. Demi cintaku padamu, ku serahkan jiwa dan raga, walaupun ku telan lautan bara. Bulan madu di awan biru, tiada yang mengganggu. Bulan madu di atas pelangi, hanya kita berdua. Tuan-tuan tak apa lagu tu? Ni yang malas campur surau ni. Yalah, lupa tuan-tuan baik-baik ya. Itu namanya mengapa tak dimarah tu lebih dahsyat. Sampai nak letak telan lautan bara bagai-bagai itu. Jadi adab kita dengan Rasul, mesti cinta Rasul itu lebih daripada yang lain-lain. Inilah kita cuba menjadikan cinta Rasul lebih daripada manusia lain. Kalau manusia lain dipuja-puja, mengapa Rasulullah tidak boleh dipuji-puji ya Rasul itu? Kalau manusia lain diingat lahirnya, sampaikan Saint Valentino pun orang sambut lahirnya, mengapa Rasulullah tidak boleh kita buat begitu? Sedangkan Nabi bersabda, saya yang patut dicinta lebih dari yang lain. Kalau dengan Rasulullah, dengan manusia lain cintanya, sampaikan alamat, tarikh lahir, latar belakang, semuanya tahu. Dengan Rasulullah macam mana kita? Adakah kita ingat lahirnya di mana, makamnya di mana, siapa anak beranaknya? Ini kadang-kadang ada dengan artis, Masya Allah, patut cinta Rasul lebih daripada yang lain. Tapi artis ingat, cipta bernikah 11, 12, 13. Hantaran belanjanya 17 juta. Tuan-tuan teman-teman, jangan sedih tuan-tuan. Saya beritahu tu je. Ingat tu. Sampaikan lahir pun tahu di mana. Macam Siti Nurhaliza kan orang minat dengan dia. Ingat lahir dia bila? Lahir di mana Siti Nurhaliza? Siti lahir kat mana? Orang perempuan, hanya perempuan. Kuala Lipis, salah. Dilahirkan di Kampung Awah, Temeluh Pahang. Dibesarkan di Kuala Lipis. Makanan kegemarannya patin masak tempoyak. Sudah berkahwin dengan Datuk K, duda anak 3, masih belum mendapat zuriat hingga hari ini. Tuan-tuan tak hafal kah? Ke pura-pura tak tahu? Saya pun tak kenal, tapi pasal dulu Siti sebelum nikah orang tanya dia, siapakah bakal suami Siti? Tuan ingat Siti jawab apa?
Dia jawab, saya masih ingat jawapannya. Dia kata pada wartawan, bakal suaminya lelaki yang beriman. Jadi ustaz menaruh harapan. Bukan saya anak dah 8, kawan-kawan. Itu yang dia boleh ingat tu. Tu. Dia rupanya dia nak yang misai tebal. Cakap siang-siang kan senang. Itu dulu kita bang misai, sekarang simpan mula. Okey, para jemaah yang dirahmati Allah, lihat. Itu namanya orang kalau minat, dia akan ingat semua. Mawi pun ingat. Nama sebenarnya bukan Mawi, nama sebenarnya Asmawi bin Ani. Dilahirkan di Felda, Taib Andak, Kuala Johor. Sudah berkahwin dengan Ikin, baru mendapat seorang cahaya mata namanya Kasih Malaika. Tuan-tuan memang tak tahu sungguh kan? Ya? Maksud saya, kalau dengan manusia pun kita ingat, dengan Rasulullah pun macam tu. Patut lebih dari itu lagi. Siapakah isteri Rasul? Siapakah yang dinikahi oleh Rasul setelah wafatnya Khadijah? Berapakah hantaran Rasulullah kepada Khadijah? Berapa hantaran Rasulullah kepada Aisyah? Berapakah mas kawinnya dengan Saudah, dengan Hafsah? Ini namanya cinta Rasul. Jadi itu yang kedua S. Yang kedua S. Yang ketiga, sebagai kita mengingati Rasulullah SAW ini, hadirin hadirat, singgungan terhadap Rasul hendaklah dijauhkan. Singgung Rasul. Allah mengajar kita dalam Al-Quran, surah Al-Ahzab ayat yang ke-57. Firman Allah, innal ladzina yu'dzuna Allah wa rasulah la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Sesungguhnya orang yang menyakiti Allah dan Rasul, bagi mereka laknat Allah dunia akhirat. Wa a'adda lahum 'adzaban alima, dan disediakan wa a'adda lahum 'adzaban muhina, dan disediakan baginya azab yang penuh hina. Jadi Allah larang kita singgung Rasulullah. Jangan singgung Allah, jangan singgung Rasul, jangan sakiti Allah dan Rasul. Bagaimana manusia boleh sakiti Allah, singgung Allah dan Rasul? Pertama, apabila manusia bercakap hari ini wahyu silap turun. Bila kata silap turun wahyu ni, ini singgung Allah, singgung Rasul sebenarnya. Ini yang saya nak sampaikan. Maksud saya, kalau sekadar sambut lahir saja, tak jaga adab, tak ada makna. Kalau anak-anak tuan-tuan sambut lahir tuan-tuan tapi tak beradab dengan tuan-tuan, tuan-tuan setuju? Kita pun tak suka. Tak sambut lahir pun tak apa, tapi adab itu yang paling mustahak. Tapi kalau menyambut lahir dan menjaga adab, ini paling bagus. Begitu kita dengan Rasul. Singgung Rasul, bercakap ada silap turun wahyu. Macam mana boleh singgung Allah, singgung Rasul? Jadi begitu kerana kita belajar dalam tauhid. Rasulullah SAW menerima wahyu berapa tahun? 23 tahun. 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Ia menurunkan wahyu itu Allah, disampaikan oleh Jibril. Ditugaskan Jibril menyampaikan wahyu kepada Rasul. Kalau tersilap turun 23 tahun, takkan Allah tak perasan silap. Ini fahaman Syiah ni. Tuan-tuan faham tak faham ni? Senyapnya macam Syiah ya. Minta maaf. Tapi tengok muka, alhamdulillah, ahli sunnah wal jamaah. Itu sebab kita tolak fahaman Syiah ni. Bila dia kata silap turun wahyu, sebenarnya dia bukan perlekeh Rasul, dia perlekehkan Allah. Takkan Allah tak perasan silap 23 tahun wahyu diturunkan itu. Takkan satu kali pun Allah tak perasan. Wafat Rasulullah, datang Syiah betulkan keadaan, baru Tuhan perasan, silap ke? Ini dipanggil mengarut fahaman ini. Fahaman ini bukan saja mencela Allah, mencela Rasul, mencela Allah Ta'ala.